Betul lah. Francisca Luhong James. Yeah. Orang cantik ni memang tak sombong. Tak sombong. Memang lembut dia cakap. Francisca, sebenarnya kami tertanya-tanya macam mana agaknya kehidupan ketika study seorang ratu cantik ni. Adakah dulu masa study dia geng dengan perempuan-perempuan cantik je? Ataupun dia dibenci oleh perempuan-perempuan yang lain? Ataupun mungkin memang namanya setiasa disebut-sebut di sekolah oleh remaja lelaki? Macam friends dah lalu lah. Ada tak? Cerita sikit. Atas sekolah ada MC ke? Jam. Siapa tak tutup vibrate ni? Oh, tulang rusuk rupanya. Okay, silakan friends. Jangan dilayan sangat dia ni. Okay, friends. Okay. So, Francisca dulu masa zaman sekolah, actually taklah dalam groups of famous groups of girls. Okay, Francisca study kat all girls school. All girls school. So Francisca dulu tak ramai kawan. Udah lelaki ko. Tak ramai kawan sejak ini. Tak ramai kawan. So dulu Francisca ni macam active in school activities. Sukan. Selalu bawa apa matahari. Cahaya matahari. So bawa matahari pula. Bawa cahaya matahari. So selalu kena panas. So I was like very tan. My skin was very dark and I was very skinny. So I instead of macam korang fikir I kena praise, instead I kena bully masa zaman sekolah. You kena bully? Siapa yang bully you? Dia bully macam mana? Mostly call names and then kena pulau. Tak ramai orang nak berkawan lah macam tu. Kenapa tak bagi tahu? Tapi after that I gain friends masa Francisca study dekat St. Thomas. It's an all boys school. Tapi form 6 kena pergi situ. St. Thomas dekat Kuching? Ada dekat Kuching. Okay. Yeah, St. Thomas. Jadi semua sekolah semua lelaki lah. Semua lelaki. Cuma form 6. Form 6 sahaja? Yes. Macam sekolah saya lah. King Edward. Macam tu juga. Jauh je Kuching kat sini. Lepas tu di universiti macam mana? University? Dekat universiti, I gain a lot of friends. Masa tu, I pernah join pageant for... Itu dululah Miss World Malaysia in 2016. Lepas tu adalah kawan, and then I think I make friends lebih senang masa I dekat university. I study dekat UiTM. UiTM Lendu, yes. Tapi my batch is first batch. Okay. Kita orang first batch UiTM Lendu degree, PR degree dekat Lendu. Sebab kan semua PR degree, all degrees dekat Shah Alam. So masa dekat UTL Lendu tu, yelah cantik di sana. Susah tak sebenarnya jadi orang cantik ni? Selalu tak dapat surat lah. Macam asyik admire. Ada tak ada selalu yang stok? Tapi sekarang orang tak pakai surat kan? Betul. Ada tak macam itu? Ada tak benda yang macam tu berlaku? Adalah macam nak mengorat apa. Tapi of course, it's up to you. You nak layan ke tak. But tak juga sebab masa Francisca dekat uni, I'm mostly studying je. So like weekends, Francisca ada balik dekat KL. Kerja part-time modeling that time. And then I will come back on weekdays. Macam tu. Tapi memang ramai kawan lah.